Hi, assalamualaikum. Ha, saya baru membaca satu leaflet live contest yang dikeluarkan oleh shuttershootphotography.blogspot.com. Dan yang mengendalikan blog ini ada iaitu Haikal 013-3456-751. Dan hari ini saya nak buat bagaimana nak menyertai pertandingan ini. Senang saja dapatkan satu macam board ataupun papan hitam ni. Tulis saja yang anda suka, contohnya saya saya okey sayang gitu. Saya sayang siapa? Okey, saya sayang Tupperware. So bila anda dah tulis macam ni, kita letaklah something yang best kat sini. Sini. Okey. Dan kita bergambar menggunakan kamera SLR, iaitu D5D Mark II. Ha ni So bila anda tak gambar contoh macam ni. Haikal ataupun Shutter Shoot Photography akan masukkan dekat dalam blog ataupun Facebooknya, dan anda yang paling banyak like boleh menangi hadiah saya ingat bernilai RM450 exclusive portrait. Wow, hebat boleh bergambar sakan. Jadi anda yang nak boleh tanya, kita akan pergi ke tempat anda untuk ambil gambar. So, bersama saya Syafutra Razali di Stokis Ampang Tupperware. Jangan lupa sertai.